Selamat datang ke Kupasan kita. Hari ini kita ada satu laporan menarik pasal program pencarian dan pengurusan bakat TSM oleh Pusat Permata at Pintar Negara UKM. Ya, betul tu. Pusat ni kan ditubuhkan tahun 2009. Haa, -ha, memang khusus untuk pelajar pintar dan berbakat kat Malaysia ni. Jadi fokus dia memang jelas lah. Okey, jadi misi kita hari ini kita nak faham betul-betul macam mana sistem ni cari dan gilap bakat-bakat muda negara kita umur 8 tahun dah mula cari kan? Betul. Seawal 8 tahun. Program TSM ni sasarannya umur 8 hingga 15 tahun seluruh Malaysia. Tiap-tiap tahun dia buat. Jadi ini kira macam pintu masuk pertama lah ya? Boleh kata macam tu. Tapisan awal untuk masuk Kolej Permata at Pintar. Lepas tu untuk program asasi Pintar UKM juga. Okey, menarik. Laporan ni ada sebut pasal struktur ujian tiga peringkat. Boleh kita mula dengan yang pertama? Ujian UKM satu? Boleh, boleh. UKM1 ni uh, dia buat online selalunya antara 1 Februari sampai 31 Mei. Online ya. Senanglah macam tu nak capai ramai orang. Memang terbuka untuk umur 9 hingga 15. Tapi kalau pelajar tu Islam, umur 8 tahun dah boleh juga. Oh, ada beza sikit kat situ. Apa yang diuji dalam UKM 1 ni? Dia fokus pada potensi awal, macam um, kecerdasan verbal, lepas tu kemahiran fikir secara induktif, didaktif. benda asas untuk belajar peringkat tinggi lah. Dan jumlah yang ambil ujian ni, wow, Laporan kata lebih 2.4 juta sejak 2009. Memang angka yang sangat besar. Gila ramai. Ini tunjuk betapa luasnya pencarian bakat ni kan. Satu negara di cover. Betul. Skala dia memang nasional. Tapi daripada jumlah besar tu, uh, dalam 56,000 je yang terpilih untuk peringkat seterusnya. Fuh. 56,000 daripada 2.4 juta lebih. Kecil je peratusannya. Haa. -ha. Menunjukkan salingan awal tu pun dah cukup kompetitif sebenarnya. Okey, ini bawa kita ke ujian UKM 2 pula. Apa beza yang ni? Dia buat kat pusat ujian kan, bukan online? Tepat sekali. UKM 2 ni antara Julai hingga September, kena pergi pusat ujian yang ditetapkan, jadi ada pengawasan lah. Mesti lagi mendalam ujiannya kan? Ya, sebab dia bersemuka dan terkawal, penilaian dia lebih luas sikit. Dia uji juga verbal dan penakulan macam UKM 1, tapi ada tambah uh, aspek lain. Contohnya? Macam ingatan, kelajuan proses maklumat, jadi, dapatlah gambaran lagi penuh pasal kebolehan kognitif budak tu. Okey, jadi bukan ulang benda sama, tapi tambah lagi lapisan penilaian. Baik, so yang cemerlang dalam UKM2 ni, apa jadi kat diorang? Ha, yang berjaya ni dapat jemputan khas untuk join program perkemahan cuti sekolah, PPCS, selalunya bulan Disember. Oh, kem cuti sekolah? Bunyi macam seronok. Memang seronok. Tapi kat sinilah ujian terakhir UKM3 dijalankan. Jadi PPCS ni bukan setakat tempat ambil exam lah ya. Laporan ada cakap pasal kursus STEM macam kriptologi, robotik semua tu. Betul tu. Pendekatan ni menarik, dia bukan sekadar nak uji tapi nak bagi pendedahan, nak semarakkan minat budak-budak ni dalam STEM. Kira macam uh, sambil menyelam minum air lah ni, uji sambil pupuk minat. Pandai, macam tu lah lebih kurang suasana camp tu pun membolehkan penilai tengok benda lain macam soft skills, kerja kumpulan. Jadi UKM 3 masa camp tu lah penentu akhir untuk masuk kolej permata at Pintar. Ya, yeah, UKM 3 tu final selection. Dia pastikan budak yang terpilih tu memang betul-betul ready, akademik dan sahsiah sekali. Jelas sekarang. Ini bukan main test-test biasa je. Dia satu sistem pembangunan bakat yang mm, sangat terancang. Betul. Dari saringan besar-besaran sampai pemilihan akhir yang teliti. Tapi kan, kalau kita tengok dari sudut negara pula, apa sebenarnya kepentingan besar program TSM ni? Pentingnya besar jugalah. Pertama, dia bagi cara sistematik guna data untuk cari dan jaga bakat akademik terbaik kita dari kecil. Okey, itu logik. Ada lagi? Ada. Yang kedua, dan ini selalu disebut, ia usaha nak kurangkan risiko brain drain. Tahu kan bila orang pandai kita keluar negara? Uh, ah, yeah, ya, yeah. ya. Isu brain drain. Jadi, bila kita tawar pendidikan berkualiti tinggi kat sini, laluan pun jelas, harapannya bakat-bakat ni stay kat Malaysia lah, sumbang ke negara sendiri. Itu memang matlamat yang murni, tapi ada tak kemungkinan uh, proses yang fokus sangat ke akademik dan STEM ni terlepas pandang bakat lain, macam seni ke, kreatif ke? Soalan yang baik tu. Laporan ini memang fokus pada TSM yang tujuannya jelas ke arah akademik dan STEM. Jadi memang itu skop dia lah ya? Ya, kena ingat. Ini satu inisiatif. Mungkin ada laluan lain untuk bakat bidang lain. Fokus TSM pada STEM ni selali dengan matlamat jangka panjang dia. Iaitu? Nak lahirkan pemimpin masa depan, inovator, terutamanya dalam STEM. Sebab STEM kan penting untuk ekonomi, teknologi negara. Baik, faham sekarang konteksnya. Okey, jadi kalau nak simpulkan kupasan kita hari ini, program TSM UKM Permata Pintar ni guna sistem saringan bertingkat. Betul. Mula dengan UKM 1 online besar-besaran. Lepas tu UKM 2 yang lebih mendalam bersemuka. Dan kemuncaknya UKM 3 masa camp PPCS tu. Semua ni untuk cari dan pilih pelajar potensi tinggi masuk program khas diorang. Lingkasnya satu perjalanan terancang lah. Dari kesan bakat awal, nilai betul-betul sampai pupuk minat dalam STEM. Harapannya, bakat terbaik kekal dan pacu inovasi negara. Okey, sebagai penutup, mungkin satu soalan untuk anda semua fikirkan. Bila kita fokus macam ni pada satu kumpulan terpilih dari usia muda, agak-agaknya, macam mana ia boleh bentuk lanskap kepimpinan dan inovasi Malaysia pada masa depan? Ya, yeah. satu persoalan yang menarik untuk direnungkan bersama.